Gaya ke sister. Gaya ke tu. Zali, tahniah eh. Yo, thank you. Ui, le macam eh. Anda ku berluka. Mantap, mantap. Thank you. Yeah. Depan ayu, ayu, ayu. Depan ayu pula. Asia Hidden, Asti Nurasia Hidden. Jadi terima kasih kepada Puan Asia. Bella jadi sampai tu guys, launching produk ni. Founder, abang founder, Big Bang. Oh, hey, mantap bos. Yang untuk kek lapis kita adalah 120. Yang kita ada Janice, Second Check.
Don't dread. Thank you. Pada masa itu, kini untuk tahun kedua kami, kami lebih bersedia dengan adanya jurung-jurung kami di sini, antaranya Abang Kaili dan Kak Asyaf. Kita hilang begitu saja, tak sudah mungkin.
Video ke? Okay. Congratulations to Big Muff and Kapitan Razali. So, siapa yang nak beli, korang kena try kek premium, kek lapis Big Muff. Dan jangan lupa pergi ke
cumi apa? Ya cumi, cumi. Ya kita. Sekarang and all thanks to my team Abang F dan juga team management Bella, thank you so much. Dan juga kepada kawan-kawan yang hadir hari ini, tulus ikhlas daripada hati. Memang Bella sebenarnya malam ni bukan sahaja majlis pelancaran, tapi ia juga adalah appreciation dinner Bella kepada anda-anda semua yang sentiasa sokong Bella daripada dulu. And I can mention all of your names, Ismail Zani, Pala, Dr. Syafina Zeku Marina, Syafi Erwin, Apik, lepas tu Aidil Maula, Kak Aliza, Sarah Tuan Amin, Zahir, siapa Syahir, Alif, dan juga siapa lagi dalam Syairah, Mirana, Arshan dan semua rakan media yang berada dekat satu table tu. Tapi kita ada big project, of course kita akan lagi fokus lah, kita akan lagi serius lah. Tapi untuk yang macam biasa punya kelas, masih ada lagi insyaAllah. Lagu baru kan lah? Ada? Lagu baru. Working on it. Alright, last question. Lagu rancak ataupun balik sikit. Okay, belum dapat demo lagi. Rancak ke balik? Rancak balik. Dijangka, dijangka. Kin nak bagi hint. So Bella, kalau lagu Bella masuk AJL lagi next year, adakah Bella sendiri akan menyanyi lagi sekali? Why not? Why not? Sebab bagi Bella tu peluang, and peluang tu yang semua orang nak. Takkan Bella nak tolak macam tu je. But let's say if keadaan tak mengizinkan lagi sekali, bukan Bella doa lah, tapi tak tahu apa yang terjadi. Macam Dato' Syafina cakap tadi, benda yang Bella lakon kan? Okay, buat masa sekarang Bella berehat daripada lakonan. Now, like mainly our focus is business. So, kita punya shooting kena slow down. Tapi sekiranya ada good opportunity untuk berlakon, baru Bella join balik lakon. Alright, thank you guys.